Terima kasih Tan Sri Yang Dipertua. Mengenai peraturan masyarakat yang saya sudah panggilkan pada hari lepas tentang menteri yang mengatakan bahawa adakah Malaysia ialah negara sekular atau Islam. Menteri yang menjawab bahawa Malaysia adalah negara bukan negara sekular. Bukan negara sekular. Tapi Tan Sri saya masih keliru kerana dalam keputusan Tan Sri, Tan Sri yang mencakap bahawa selepas Tan Sri mengaji dan mempertimbangkan unsur dan maklum balas tersebut, Tan Sri berpendapat bahawa tidak ada pencanggahan dalam kenyataan yang dibuat oleh Yang Berhormat Menteri. Jadi adakah ini bermakna bahawa pendirian kerajaan kepada status Malaysia ini adakah sama ada ia adalah negara sekular atau negara Islam? Pendirian kerajaan ialah negara Malaysia ialah negara Islam. Jadi saya masih keliru kerana dalam keputusan Tan Sri tidak ada jawapan yang jelas bagi saya. Jadi boleh saya minta Yang Berhormat Menteri memberikan penjelasan yang jelas dalam Dewan Yang Mulia ini. Masih Yang Berhormat. Tetapi dalam perlembagaan kita, ianya menyatakan bahawa negara rasmi negara ini iaitu Kerajaan Persekutuan adalah agama rasmi ialah agama Islam, dan agama-agama lain boleh dipraktiskan secara aman dan harmoni. Jadi apabila saya buat perbandingan dalam hal Amerika, Turki dan India, dalam perlembagaan jelas mengatakan bahwa agama kita adalah agama rasmi agama Islam, dan agama lain boleh diperhatikan secara aman dan harmoni. Jadi kalau saya rujuk kepada definisi sekular dalam Oxford Dictionary, makna sekular itu adalah not connected with, dipisahkan. Tetapi dalam hal Malaysia, ianya connected with, tidak terpisah. Kena disebut secara jelas dalam perlembagaan bahawa agama rasmi kita adalah agama Islam. Ini pandangan saya Yang Berhormat. Jadi apabila saya longgokkan fakta-fakta di depan saya dengan apa yang sedang berlaku di keliling, saya dapati bahawa menteri yang berkenaan tidak mempunyai niat jahat untuk mengelirukan dewan. Itu pandangan beliau. Tetapi kalau saya boleh meminjam orang putih kata, having said that, yang saya sebut ini bukan boleh merupakan sebagai authority, kerana saya bukan hakim mahkamah. Yang ini cuma applicable dalam dewan ini saja, interpretasi saya kepada peraturan mesyuarat for the purposes of majlis mesyuarat ini. Itu sebab saya tolak usul Yang Berhormat.